Jabatan Alam Sekitar Kedah JAS memantau rapi kerja-kerja pembersihan 40,000 liter susu getah yang tumpah dalam insiden trailer terbabas Sabtu lepas. Kejadian berlaku di kilometer 41.2 arah selatan, Hutan Kampung ke Alustar, Lebuh Raya Plus. Jelas pengarah JAS Kedah Sharifah Zakiah Said Sahab, setakat ini kira-kira 36 tan susu getah dipam ke tiga buah lori oleh kontraktor dilantik. Siasatan mendapati lori terbabit dalam perjalanan dari Hat Yai Songkhla, Thailand ke Pelabuhan Pulau Pinang. Pencemaran susu getah terbabit dikategorikan memudaratkan kehidupan akuatik, flora dan fauna. Tindakan awal diambil syarikat pembersihan PLUS pada hari kejadian bagi meminimum pengaliran sisa tumpahan susu getah ke sungai berdekatan. Sisa yang dikumpul dihantar ke premis sekitar semula getah berlesen di Pulau Pinang yang dijangka selesai dalam tempoh 2 atau 3 hari lagi.